Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Yunus Sabri dalam Dunia 11 Pagi. Berjuta-juta penduduk di negara Eropah kini berdepan sekatan baharu yang dikuatkuasa dalam usaha membendung penularan COVID-19. Di Paris dan beberapa bandara lain di Perancis, perintah berkurung waktu malam dikuatkuasa bermula malam tadi. Kira-kira 20 juta penduduk kota raya Paris terbabit dalam perintah berkurung itu yang bermula 9 malam hingga 6 pagi. Perancis melaporkan lebih 32,000 kes baharu dalam tempoh 24 jam lalu. Manakala Belgium pula akan menguatkuasakan perintah berkurung esok. Ia berkuatkuasa dari tengah malam sehingga pukul 5 pagi. New Zealand pula mengesahkan kes komuniti baru COVID-19 yang dikesan berlaku selepas 2 minggu Perdana Menteri Jacinda Ardern menyatakan negara Pasifik Selatan itu berjaya mengawal wabak daripada menular. Ketua Pengarah Kesihatan Ashley Bloomfield berkata kes positif baru itu melibatkan seorang pekerja di pelabuhan. Sesulan itu, Kementerian Kesihatan segera mengeluarkan arahan kuarantin kepada mereka yang mempunyai kontak rapat. Sehingga kini kes positif COVID-19 di seluruh dunia hampir mencecah 40 juta. Angka kematian pula melebihi 1.11 juta orang. Dalam tempoh 24 jam lalu, India terus merekodkan kes tertinggi iaitu melebihi 62,000. Kes keseluruhan di negara tersebut kini 7.4 juta. Amerika Syarikat pula mencatatkan 54,232 kes baru menjadikan jumlah keseluruhan 8.3 juta. Kementerian Luar Armenia dan Azerbaijan setuju mengisytiharkan gencatan senjata kemanusiaan. Keputusan diambil setelah hampir 3 minggu pertempuran berlaku akibat konflik perebutan wilayah Nagorno-Karabakh. Ini akan menjadi percubaan kedua bagi kedua-dua negara itu mengisytiharkan gencatan senjata. Armenia dan Azerbaijan pada Sabtu lalu telah bersetuju untuk gencatan senjata melalui hasil perbincangan di Moskow. Bagaimanapun, kedua-duanya saling menuduh melanggar perjanjian tersebut. Di Amerika Syarikat, lebih 100,000 rakyat turun ke jalanan sempena perhimpunan wanita anti-Trump. Mereka memakai topi berwarna merah jambu sambil mengeluarkan kata-kata sindiran kepada Presiden Donald Trump dan Mahkamah Agung yang disifatkan konservatif. Perhimpunan menjelang pilihan raya Presiden pada 3 November itu dianjurkan oleh Women March. Sebanyak 430 perarakan diadakan di beberapa lokasi seperti New York, Los Angeles dan Chicago. Pengundi menolak pemimpin Parti Advance New Zealand, Billy Tikahika, dalam pilihan raya Parlimen Negara itu semalam. Pemuzik itu sekadar memperoleh 1,000 undi dalam cubaan kali keempat bertanding dalam pilihan raya di negara itu. Keputusan pengundian menunjukkan Billy tidak mendapat tempat di hati pengundi New Zealand walaupun parti pimpinannya menjangkakan akan menerima 15% undi di seluruh negara. Parti itu hanya memperoleh 0.9% undi yang turut menyaksikan tiada calonnya terpilih dalam pilihan raya itu. Sukan perlumbaan MotoGP Aragon Spanyol, pelumba Petronas Yamaha Sepang Racing Team SRT Fabio Quartararo dan Franco Morbidelli berpeluang menamatkan saingan di podium. Ini selepas kedua-dua pelumba itu bermula di barisan hadapan dalam perlumbaan hari ini. Pada sesi kelakan semalam, Quartararo mencatat masa terpantas 1:47.076, sementara rakan sepasukannya Morbidelli menduduki tempat keempat selepas mencatatkan 1:47.317. Bola sepak Liga Perdana Inggeris, Manchester United meraih 3 mata menewaskan Newcastle 4-1 di James Park awal pagi tadi. Skuad Ole Gunnar Solskjaer terlebih dulu dikejutkan dengan gol sendiri pemain pertahanan Luke Shaw seawal minit kedua. Bagaimanapun, gol penyaman hadir pada minit ke-23 menerusi Harry Maguire. Di penghujung aksi, Man U memperoleh 3 gol melalui Bruno Fernandes pada minit ke-86 diikuti Aaron Wan-Bissaka minit ke-90 dan Marcus Rashford pada masa kecederaan.
Sementara itu di Goodison Park, pertembungan dua pasukan teratas Everton dan Liverpool berakhir 3-2 sama. Dua gol The Reds dihasilkan oleh Sadio Mane awal minit ketiga dan Mohamed Salah minit ke-72, manakala gol tuan rumah dijaringkan Michael Keane pada minit ke-19 dan Dominic Calvert-Lewin 9 minit sebelum tamat permainan. Liverpool kekal di tangga kedua dengan 10 mata, 3 mata di belakang Everton yang kini memimpin liga. Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Fadli Osman dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum.